satu menit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri dan Pertua. Saya meminta supaya Menteri Pendidikan Tinggi untuk menyatakan pendirian dan juga perancangan kementerian terhadap cadangan mewujudkan dana wakaf pendidikan tinggi di peringkat persekutuan. Terima kasih. Tiga minit, Menteri. Sila. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Tan Sri yang dipertua, kementerian melihat dana wakaf ini sebagai satu sumber pendanaan yang penting dalam kemampanan pembangunan pendidikan tinggi sebenarnya. Dan dalam mempamerkan kesungguhan ini, kementerian telah menjadikan kepentingan wakaf sebagai sumber pendanaan alternatif seperti yang jelas dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Tinggi Negara 2015-2025. Jelas dah ada dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Tinggi Negara. Dan dana wakaf pendidikan tinggi hanyalah di peringkat universiti awam dan bukan di peringkat persekutuan. Kerana wakaf, governor wakaf ialah di bawah Majlis Agama Islam Negeri masing-masing. Untuk menunjukkan bagaimana pentingnya perkara ini, kementerian juga telah mengeluarkan satu buku panduan yang berwarna jingga ini, yang bertajuk Enhancing University Income Generation Endowment and Wakaf Playbook ataupun UNITP Transformation Program Purple Book, khusus untuk membantu tata cara pembentukan sistem governance pengurusan wakaf di universiti. Ada caranya supaya universiti yang belum lagi ada sistem wakaf ini boleh melihat apakah cara pelaksanaannya. Dan juga pada masa kini, alhamdulillah, 6 universiti telah menubuhkan pusat wakaf di universiti masing-masing yang terdiri daripada Universiti Kebangsaan UKM, Universiti Sains Malaysia, Universiti Putra Malaysia, Universiti Sains Islam Malaysia, Universiti Malaysia Pahang, Universiti Teknologi Malaysia. Dan yang terbaru ialah malam besok, yang satu lagi ni, untuk bagus untuk yang berhormat tadi soalan ni, malam besok di UNIZA akan dilancarkan tabung wakaf. Yang mengatakan sekarang 6, akan ada satu lagi 7. Dan kita berharap, kementerian berharap setiap universiti awam akan dapat menubuhkan tabung wakaf mereka masing-masing. Sekarang ini satu pasukan berada di universiti-universiti. Pasukan sekarang ini berada di Sabah untuk melihat pelaksanaan tabung wakaf di negeri masing-masing di seluruh negara. Okay, terima kasih. Merlo, 30 saat. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Yang Mulia Menteri. Justru itu saya melihat apakah langkah strategik seterusnya kerajaan untuk menarik minat syarikat-syarikat korporat supaya terlibat dalam dana wakaf pendidikan tinggi negara. Sebab cabaran yang terbesar dalam melaksanakan sistem dana wakaf ini ialah untuk mendapatkan kesanggupan daripada syarikat-syarikat korporat ini, terutamanya milik orang Islam lah, supaya mereka dapat mewakafkan sebahagian daripada perolehan mereka dalam tabung dana wakaf pendidikan negara. Sila Menteri. Ya, masih yang dipertua. Sebenarnya itulah sebabnya di hujung jawapan saya tadi, saya mengatakan satu pasukan telah ditubuhkan untuk memberi memberitahu kepada rakyat, seluruhnya orang Islam, tentang konsep wakaf itu sendiri, yang mana wakaf itu berterusan, konsep keberterusan wakaf itu sendiri, in perpetuity, mengatakan apa yang kita wakaf itu akan berterusan, dia tidak akan mati di situ saja. Kalau kita wakafkan katalah RM10,000, RM10,000 itu akan berterusan kerana yang boleh digunakan hanya keuntungan daripada RM10,000 itu. Jika keuntungan ataupun daripada pelaburan RM10,000 itu RM1,000 ataupun RM500 daripada RM10,000 tadi. Jadi yang boleh digunakan hanya RM500 ataupun RM1,000. Jadi
asas sumbangan 10,000 itu masih kekal. Jadi bermakna pahalanya berkekalan, in perpetuity. Jadi itulah kalau ramai yang faham, mereka akan terus menderma, memberi sumbangan kepada wakaf. Berbeza dengan sumbangan biasa. Sumbangan biasa kita sumbang 10,000, bila guna 10,000, dia tak ambil pahala. Pahala itu setakat bila penggunaan tersebut. Tapi wakaf, kita sedekah 10,000, 10,000 itu akan terus berada. Jadi dengan ini kita harap dengan penerangan yang akan dibawa ini, lebih ramai yang faham, lebih ramai yang ingin mewakafkan. Dan kita juga mengharapkan setiap Majlis Agama Islam negeri-negeri bekerjasama dengan Nyusi Awam yang ada ini. Dan saya lihat alhamdulillah sehingga kini kerjasama daripada Majlis Agama Islam negeri-negeri begitu baik sekali. Sebab itulah kita lihat 6, malam besok 7. Dan saya harap sebelum akhir tahun ini semua universiti akan wujudkan tabung wakaf mereka masing-masing dan terus meningkatkan tabungan-tabungan mereka.